tahukah kita di dalam ayat Makkiyah dan Madaniyah terdapat perbahasan yang menarik di dalamnya? InsyaAllah pada pertemuan kali ini kita akan membahaskan mengenai satu tajuk yang sangat menarik di bawah ayat Makkiyah dan Madaniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah kita dapat bertemu pada pertemuan kali ini di dalam kita nak membahaskan satu tajuk di bawah ayat Makkiyah dan Madaniyah, iaitu ayat dan surah Makkiyah yang menyerupai Madaniyah. Secara umum kita mengetahui mengenai dengan surah Makkiyah. Surah Makkiyah ataupun ayat Makkiyah ini ayat yang pendek dan dia menekankan kecaman bagi kaum-kaum musyrikin, dan juga dia ayat yang menekankan kepada dasar-dasar keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Adapun ayat-ayat ataupun surah Madaniyah ini adalah surah yang panjang dan dia menekankan kepada hukum hakam mengenai dengan jihad, hukum hakam mengenai dengan negaraan, hukum hakam mengenai dengan muamalat. Dia lebih kepada hukum hakam. Tetapi surah Makkiyah ni dia lebih kepada dasar keimanan, kecaman bagi orang kafir musyrikin. Tetapi pada perbahasan kali ini kita nak bahaskan ayat surah Makkiyah ini dia menyerupai dengan Madaniyah. Jadi macam mana? InsyaAllah kita akan cuba bahaskan. Jadi yang pertamanya adalah surah ataupun ayat Makkiyah ini dia diturunkan di Mekah, tetapi dia menyerupai yang diturunkan di Madaniyah, iaitu di Madinah. Iaitu ayat dan surah yang diturunkan di Mekah namun menyerupai ayat dan surah yang diturunkan di Madinah. Jadi persamaannya dari mana? Persamaannya pada gaya bahasa dan juga ciri umumnya seperti ayat Madaniyah. InsyaAllah kita akan lihat contoh yang diturunkan di Mekah yang menyerupai yang diturunkan di Madinah, sebagaimana firman Allah Azza wa Jal di dalam surah An-Najm pada ayat yang ke-32, alladzina yajtanibuna kabairal ithmi wal fawahisha illal lamam, iaitu orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar serta perbuatan-perbuatan yang keji kecuali salah silap yang kecil yang mereka telanjur melakukannya, maka itu dimaafkan. Itulah contoh mengenai dengan ayat yang diturunkan di Mekah, tetapi ayat ini menyerupai dengan yang diturunkan di Madinah. Sebab apa? Ia memperbahaskan mengenai dengan dosa-dosa ataupun hukum-hukum orang-orang yang membuat dosa. Sebab itu ayat ini dia menyerupai dengan surah Madaniyah ataupun ayat Madaniyah, tapi dia diturunkan di Mekah, iaitu dikenali sebagai ayat Makkiyah. Apa kata As-Suyuti rahimahullah, iaitu perbuatan-perbuatan keji ataupun fawahish adalah setiap dosa yang ada hukum, iaitu hadnya. Dosa-dosa besar iaitu kabair adalah setiap dosa yang dihukum dengan neraka, dan lamam adalah dosa-dosa di antara dua had tersebut, dan di Mekah belum ada had atau semacamnya. Itulah contoh-contoh berkenaan dengan ayat yang diturunkan di Mekah tetapi ia menyerupai yang diturunkan di Madinah. Semoga perbahasan kali ini dapat memberikan manfaat kepada kita dan sedikit info yang terbaru mengenai dengan perbahasan ayat Makkiyah dan juga Madaniyah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.